Syed Almi merupakan seorang pejuang bidang teater yang tidak dikenali ramai. Beliau telah memperjuangkan nama kaum Melayu dalam pementasannya. Bagaimana? Syed Almi pernah berkata, bukan bahasa jiwa bangsa tapi budaya jiwa bangsa. Apakah maksud beliau? Beliau ingin menyampaikan mesej kepada masyarakat Melayu bahawa bahasa Melayu itu bukan identiti kaum Melayu, malah budaya yang dibawa turun-temurun merupakannya. Kebanyakan masyarakat bukan sahaja kaum Melayu salah faham akan mesej beliau. Semua kaum berebut untuk menjaga bahasa pertuturan mereka. Namun, apakah terjadi kepada budaya mereka? Kebanyakannya pada zaman moden ini bertukar ke arah budaya orang barat. Syed Alvi sebenarnya jarang bersuara mengenai sekian banyak kesongsangan yang berlaku dalam dunia teater tempatan. Walaupun dikenali sebagai aktivis teater Inggeris, tetapi Syed Alvi merupakan kecenderungan teater Inggeris masa kini sebagai sesuatu yang membimbangkan. Beliau pernah berkata, "Saya menyampaikan pemikiran dan budaya Melayu dengan medium bahasa Inggeris. Terpulanglah kepada orang hendak kata teater Inggeris atau Melayu. Saya tidak kisah sangat dengan label apapun kerana saya tahu di dalamnya adalah budaya kita." Maksud beliau adalah, beliau menyampaikan pementasan drama-dramanya yang bercirikan budaya kaum Melayu dalam bahasa Inggeris. Beliau ingin menunjukkan bahawa walaupun pementasan teater tersebut tidak berbahasa Melayu, namun budaya-budaya Melayu yang semakin kehilangan dalam masyarakat Melayu sendiri dapat ditunjukkan kepada para penonton. Syed Alvi bin Syed Hassan dilahirkan di Pondok Tanjung, Taiping, Perak pada 29 Mac 1930. Beliau membesar di dalam sebuah keluarga yang sangat mencintai budaya Melayu dan tradisi kesenian. Ketika beliau masih kecil, ibunya, Raja Halimah, sering membelai dan mengalunkan syair, puisi dengan alunan melodi tertentu yang digunakan untuk menceritakan sebuah karya seperti Hikayat Siti Zubaidah dan juga mengadakan pementasan bangsawan. Syed Alvi juga dibesarkan dengan mendengar ayahnya bermain alat muzik iaitu violin sambil mengalunkan syair bersama ibunya. Oleh disebabkan Syed Alvi sering terdedah kepada syair dan puisi, menyebabkan beliau jatuh cinta dengan keindahan sastra dan kesenian budaya Melayu. Anak seni kelahiran Pondok Tanjung Perak ini, beliau menyambung pendidikannya dalam The Special Malay Class di King Edward School, Ipoh. The Special Malay Class merupakan peringkat pertukaran untuk pelajar Melayu yang memulakan persekolahan di sekolah Melayu. Beliau menunjukkan kecenderungan dalam penulisan semasa bersekolah di Clifford, Kuala Kangsar ketika menulis cerita pendek yang bertajuk Going North. Pada tahun 1953, Syed Alvi telah dianugerahkan Fulbright Scholarship untuk pelajar dalam bidang ijazah sarjana muda sastra dan seni teater di University Minnesota Minneapolis, Amerika Syarikat. Pada 1 Disember 2008, malangnya, dunia sastrawan dan teater digegarkan dengan berita kematian beliau. Beliau meninggal di kediamannya yang terletak di Sungai Serai Kuang pada 8 malam. Allahyarham bermula dengan teater Inggeris bersama Datuk Rahim Razali, Datuk Farida Marikan dan Christian Jeet menerusi Malay Art Theatre Group MATG pada tahun 1950-an. Sesuatu yang perlu menjadi renungan kita tentang Syed Alvi ialah mendapat pendidikan Inggeris menguasai sastra dan bahasa Inggeris bukanlah faktor yang membuatkan seseorang melupakan budaya sendiri. Beberapa naskah teater Melayu karya Syed Alvi selain Tok Perak terus kekal sebagai antara naskah yang hebat hingga kini. Teater Melayu beliau mendapat perhatian dan kritikan yang cukup menarik. Antara teaternya yang cukup terkenal ialah Alam Serentak 1000, Tok Perak dan Di Saria. Teater karya Syed Alvi menyulami gaya realistik dan komedi daripada segi perwatakan, dialog dan aksi. Malah, Tok Perak dianggap teater multimedia yang pertama di Malaysia. Kehidupan indahnya di kampung diserapkan dalam karya-karya yang ditulis olehnya. Naskah Alam Serentak 1000 telah memenangi hadiah karya swasta pada 1973 dan Tok Perak pada 1974. Pada tahun 2002,
Albert Syed Alwi dianugerahkan anugerah seni negara sebagai tanda penghargaan atas segala sumbangan dan jasa yang diberikannya kepada negara. Dr. Syed Alwi dan Nurdin Ahsan telah mengetahui usaha untuk meningkatkan drama Melayu moden dengan menyentuh isu-isu mengenai kejadian 13 Mei 1969. Selepas itu, Syed Alwi, Din Sman dan Johan Jaffar telah mula menulis drama bukan realistik dengan menggabungkan budaya tradisional Melayu dan konvensyen teater barat. Pada tahun 1970-an dan 1980-an, drama bukan realistik telah menjadi terkenal dalam pementasan Melayu. Selain itu, pementasan Syed Alwi adalah bukan ideologi dan menyokong pihak berkuasa. Pementasan drama beliau memberi pendedahan kepada keunikan bidang teater. Beliau bukan sahaja seorang yang pakar menulis drama, walhal seorang yang sangat berilmu. Beliau mendapat inspirasi menulis drama daripada psikologi manusia, sastra, sejarah dan falsafah. Syed Alwi juga seorang pengkritik dan pengulas tentang teori kewujudan manusia, kekuatan dan kelemahan dan realiti. Beliau menunjukkan kesusahan dan kebahagiaan kehidupan manusia melalui komedi dan tragedi dalam pementasan dramanya. Nama saya Alia. Saya merupakan pelajar tahun terakhir untuk bidang ICT dekat UTP, Universiti Negeri Perlis. Saya merupakan pengarah, pelakon, penolong pengarah, kuli untuk teater production dekat UTP ni. Saya dah join teater for almost 5 years, 4 to 5 years. Buat teater dalam dan luar negara untuk UTP. Nama grup teater kita dekat UTP ni adalah Trono Theatre Shop. Teater moden menceritakan tentang apa yang berlaku sekarang. Teater moden dia tak terikat dengan mana-mana mana-mana unsur. Dia boleh jadi realistik, boleh jadi eksperimental. Dan dia kebanyakannya menceritakan tentang isu-isu yang berlaku dekat sekarang. So, teater moden adalah lebih bebas, lebih interaktif, lebih memberikan idea dan pandangan-pandangan yang baru. Dia menimbulkan idea dan percambahan persoalan yang baru berbanding daripada teater tradisional. Teater tu penting sebab kadangkala kita perlu diingatkan tentang perkara-perkara yang berlaku di sekeliling kita. Contoh, kita terlalu biasa berada dalam keadaan yang mana kita sangat kita sangat adapt dengan keadaan sekeliling sampai kita lupa yang kadang-kadang perkara yang kita buat ni salah. Kadang-kadang benda-benda yang jadi dalam masyarakat kita tak perasan. Dengan adanya teater, teater membolehkan kita untuk reflect balik, membolehkan kita untuk melihat masyarakat dalam keadaan yang berbeza. Kita sebagai penonton, sebagai observer, bukan sebagai orang yang sebahagian daripada masyarakat. Bila kita berada di luar masyarakat, kita dapat tengok, kita tahu yang macam, sebenarnya kalau buat macam ni salah, kalau kita berkomunikasi macam ni salah. Kalau kita berada dalam masyarakat, kita tak nampak. So bila kita berada di luar, idea kita lebih lebih besar. Dari situ sebenarnya teater membolehkan kita untuk mereflect diri kita. Kadang-kadang teater bertujuan untuk menunjukkan perilaku dan peradaban sesebuah masyarakat supaya kita tahu yang okey, mungkin kita boleh buat lebih baik daripada ni. Sebab tu dia jadi satu tamadun, dia jadi satu perlakuan masyarakat. Kalau masyarakat kita jadi macam ni sebab apa? So kalau melihat teater, mungkin kita boleh ubah cara kita macam tu lah. Syed Alwi mengasaskan Malaysian Theatre Art Group, kalau tak silap saya.
bersama salah satu daripada pengasas kumpulan tersebut adalah Farida Marikan. Farida Marikan masih di sini, masih actively membuat teater, menganjurkan teater untuk Kuala Lumpur Performing Arts Center and then Penang PAC, Penang Performing Arts Center. Kalau mengikutkan dengan cara Farida Marikan membawa teater moden, saya percaya dia mempunyai teori dan konsep yang sama dengan Syed Alwi. Cara kita menengahkan teater English tanpa memberikan penekanan yang tidak baik kepada budaya kita. Kita bercerita tentang budaya kita cuma dalam bahasa yang lain, which is in this sense kita memberikan peluang kepada orang-orang yang bukan bukan warga negara Malaysia untuk menghayati dan memahami budaya kita sendiri. Tak semestinya dengan adanya bahasa Inggeris atau menggunakan bahasa Inggeris kita mematikan budaya Melayu kita, tak. Cuma kita nak mendedahkan budaya kita in a bigger scale. Teater moden merupakan teater yang lebih dekat dengan golongan atau generasi muda sekarang. Kalau kita nak mempertengahkan teater bangsawan atau teater tradisional boleh. Cuma dia tak rasa dekat sebab benda tu adalah cerita-cerita lama. Bukan dengan cerita lama tak bagus, cuma untuk memberikan satu impak yang lebih kuat adalah dengan menceritakan sesuatu yang dekat pada generasi muda. So, teater moden adalah lebih penting dalam mengekspresikan message dan mengekspresikan perbuatan dan tingkah laku dan memberikan impak yang lebih baik kepada generasi muda berbanding dengan teater lama, teater tradisional. Untuk berada di bawah seorang pengarah sastrawan negara, satu pengalaman yang sangat baik, satu pengalaman yang sangat baru. Bukan senang untuk dapat peluang macam tu, kan? Boleh belajar banyak benda, boleh belajar tentang transisi teater, boleh belajar tentang pandangan seseorang yang dah lama bergiat dalam benda ni. Cuma mungkin yang paling penting, dia boleh mengajar pelajar-pelajar yang join teater dekat UTP ni untuk lebih menghayati kot. Sebab penghayatan terhadap teater tu penting. Kalau you nak buat satu teater tapi you masuk sebab you saja nak masuk, sebab you tak berminat, dia tak akan ada penghayatan. Yang penting adalah macam mana nak terapkan semangat berteater dan menceritakan tentang budaya dan tamadun dan penyampaian mesej yang baik terhadap masyarakat.